gross. Scriber. Chat. Some more auto work. We got. Bos, saya sedia untuk melawan ni bos. Sekarang masanya untuk pergi ke sini. Kasihnya, ingat, bos. Okay. Mana stinger? Mana mana? Tak ada apa, stoplah. Run, I bang. Oh, man. Fight, I. Megatron. Can I friendly team you? Autobot want to team you? Yes, can. Let's fight a lockdown. Yeah!